Dia kata ini bukan ori dia, ini abloon. Nak pakai yang ori, lepas tu kena tipu pula. Untung kurang sikit, jual barang yang ori. Tiruan mudah rosak dan tidak berkualiti. Lambakan model telefon pintar dan gadget tiruan semakin membimbangkan. Pengguna pula diumpan dengan tawaran harga yang murah dan tidak masuk akal. Ikuti laporan Suara Consumer berkenaan telefon dan gadget tiruan. Di zaman ekonomi digital ini, secara tidak langsung penggunaan telefon pintar serta gadget menjadi satu keperluan kepada pengguna. Namun sejauh mana tahap kesedaran pengguna akan kesan bahaya yang mampu diterima daripada penggunaan alat peranti tiruan itu? Anak ketiga daripada lima beradik ini kesal selepas membuat pembelian telefon pintar berjenama di sebuah laman sesawang kira-kira 2 tahun yang lalu. I beli sebab I percaya dia, sebab mula-mula kita tengok dekat Instagram kan banyak orang jual. And then bila yang orang jual tu mostly yang banyak review tu influencer. And then bila influencer mestilah trusted kan. And then I pun start belilah tanpa I tengok dia punya feedback ke apa ke. Ciri-ciri serta fungsi pada telefon pintar itu yang menyerupai dengan produk asli menyukarkan wanita berusia 22 tahun ini menilai ketulinan alat peranti yang dijual pada harga serendah RM1,200. Lepas daripada 2 minggu tu dia start macam dah lag. Bateri dia cepat turun. And then kadang-kadang bila kita nak tekan dia punya keypad tu, tak jalan. Lepas tu kita macam kena, dah kenapa ni? And then aku pergi hantar dekat kedai. Bila kat kedai, orang kedai tu cakap, dia check melalui aku punya email number. Dia kata ini bukan ori dia, ini clone. So, dia macam, I kena scam kan? Rentetan kejadian itu, dia mengambil langkah berwaspada dengan memastikan pembelian alat telekomunikasi dibuat melalui rangkaian yang sah. I rasa macam kita nak marah tak boleh sebab duit dah bagi, dia takkan simply nak pulangkan kan? And then aku rasa macam next time kena berjaga-jagalah kalau nak beli apa-apa barang online. Check dulu company background dia. At least kena ada dalam 10 feedback lah yang mengatakan betul-betul benda tu okey barulah beli. Hari ini kami akan melakukan tinjauan ke beberapa buah premis yang menjual telefon dan juga gadget elektronik dan untuk bertanyakan sendiri berkenaan keaslian barangan yang mereka jual kepada pengguna. Original set. Ni RM399. Yang ni pun original juga. Ni macam mana nak tahu yang original tak original? Rasanya boleh naik sendiri pergi e-media. Peniaga ini meyakinkan kami bahawa kesemua telefon dan tablet yang dijual adalah asli dan disertakan dengan tempoh jaminan. Yang ni yang baru kan? Oh, maknanya kalau kita nak beli baru kita check lah. Macam akak sebenarnya nak ambil daripada orang yang ni tak check lah. Kalau kita ambil daripada sama ada daripada orang ataupun daripada supplier pun kita mesti akan double check sebab kita nak pastikan, sebab kita nak jual dengan customer bila-bila masa boleh datang kedai sebab kita ada warranty untuk orang 1 bulan lah. Peniaga di sebuah lagi premis berlainan mendakwa setiap alat peranti di premisnya akan melalui proses penilaian kualiti sebelum dijual kepada pelanggan. Masuk orang datang jual, aku suruh jual balik lah. Kalau second, memang second orang datang. Kan? So, kita takut lah. Maknanya macam kita orang tak. Kalau boleh memang awak memang cek. Tak ada, memang takkan cek semua kita pergi bagi data. Kita memang tak ambil. Ini semua. Berdasarkan pemerhatian kami di beberapa buah premis di sini, jelas penjual cuba meyakinkan kami berkenaan dengan keaslian barangan yang mereka jual, tetapi selaku pengguna timbul beberapa kesangsian mengenai informasi yang diberikan. Jadi kami akan mendapatkan penjelasan dari pihak KPDN HEP berkenaan isu ini. Menurut Ketua Seksyen Harta Intelek KPDN HEP, Hamzah Mahadi, penggunaan komponen yang tidak berkualiti pada alat peranti elektronik tiruan dan tidak mematuhi standard piawaian yang ditetapkan mampu mengundang pelbagai risiko terhadap pengguna. Gadget atau telefon pintar tiruan dia tak boleh kita nak update dia punya software, because once kita nak update software dia akan berlaku mana tidak sesuai dan sebagainya. Dan juga gadget tiruan ni ada masanya memudahkan pihak luar untuk nak cuba nak dapatkan maklumat peribadi yang ada di handphone berkenaan ni. Harga alat peranti yang murah antara faktor penyumbang pengguna membuat pembelian secara langsung tanpa membuat kajian terlebih dahulu. Kita akan adakan
beberapa program kesedaran dengan pihak peniaga ini, mana advokasi ataupun kita membuat lawatan ke premis dan kita memberi khidmat nasihat kepada peniaga agar menjual barang-barangan yang hanya adalah asli sahaja. KPDN HEP turut bekerjasama dengan pihak pengendali tapak pasaran dalam talian bagi mengesan aktiviti penjualan peranti telekomunikasi tiruan. Mana-mana orang yang secara individunya kalau kita dapati menjual barangan tiruan ini boleh didenda tidak melebihi RM10,000 bagi setiap telefon pintar ataupun gadget tiruan berkenaan ataupun 3 tahun penjara atau kedua-duanya sekali. Dan bagi sebuah syarikat maknanya kita boleh dendakan maksimum RM15,000. Bagi pemilik sebuah premis alat telekomunikasi, Datuk Kelvin Lau Yong Seng, pembeli boleh membuat tuntutan sekiranya berlaku kerosakan dalam tempoh jaminan. Susah untuk kita nak cakap about this lah sebab mungkin dia orang nak untung lebih banyak, tapi kalau bila customer ada komplain, kita susah nak pergi handle. For example, kalau dia beri satu phone harga yang sama, kalau dia ada apa problem, dia tak boleh masuk kita punya service center. So kalau macam produk kita semua original, ada apa problem kita boleh hantar dekat service center and then dia punya warranty is within 1 year. Sebelum membuat pembelian, pengguna boleh meneliti ketulinan setiap telefon atau gadget secara atas talian. You boleh check dekat online, IMEI number, you boleh check dekat online dia punya activation date. Sebab dekat online sekarang dia orang sudah ada dia punya tarikh. For example, hari ini you beli, activation date should be register hari ini. Okay, another thing is dalam you punya produk mesti kena ada MCMC punya sticker ataupun serim. Meskipun menelan perbelanjaan yang tinggi bagi menjalankan perniagaan ini, dia tidak pernah terpanggil untuk menjual alat peranti tiruan yang dikatakan lebih murah. As I am a user, for mobile phone memang penting. So kalau rosak memang susah sebab dia dokumen, WhatsApp semua dekat dalam. So I tak nak I punya customer semua ada problem macam ini. So I rather choose untung kurang sikit jual barang yang ori. Objektif sindiket penjualan telefon dan gadget tiruan ini adalah untuk meraih keuntungan semata-mata. Tak patut sebab orang pun susah agak cari duit. Nak pakai yang ori, lepas tu kena tipu pula. Buat research dulu lah. Ataupun tanya kawan-kawan yang dah tahu yang kerja dengan telefon ni yang dah lama. Mungkin dia tahulah barang ori ke tak ori. Mesti bijak lah. Sebelum apa-apa pun kena banyak buat research. Kena banyak orang kata tengok dulu dengan betul sebelum nak beli. Zaman sekarang ni ekonomi lagi. Orang susah cari duit kan. So tak ingin ni tak boleh lah. Kita kena pantras kan. Pengguna dinasihatkan membuat analisa awal sebelum melakukan sebarang pembelian telefon pintar atau gadget berjenama di pasaran agar tidak tertipu dengan helah sindiket barangan tiruan. Pengguna sebenarnya yang kurang awareness lah. Memang kita marah, tapi kita nak tegur pun jadi serba salah pula. Biarpun pelbagai peringatan dan tanda amaran telah diletakkan di stesen minyak, namun masih ramai pengguna yang tidak menghiraukan peraturan tersebut. Gara-gara tidak mematuhi etika ketika berada di stesen minyak, pengguna dan pengusaha terdedah kepada bahaya. Malah ada juga yang mengakibatkan kemalangan nyawa kerana cuan. Stesen minyak antara lokasi yang terdedah kepada bahan api yang mudah terbakar. Justeru kadar risiko untuk berlakunya kebakaran atau letupan adalah sangat tinggi sekiranya timbul sebarang kecuaian dan kelalaian dalam pengendalian cecair petroleum berkenaan. Kadang-kadang pengguna sebenarnya yang kurang awareness lah, maksudnya tak ada kesedaran. Maksudnya tindakan itu berbahaya kan. So kadang-kadang pekerja mungkin ada buat teguran, tapi kadang-kadang dia macam ignore je. Untuk hari ini kami akan melakukan pemerhatian terhadap beberapa buah stesen minyak untuk melihat sama ada pengguna-pengguna kita peka atau tidak terhadap peraturan yang telah ditetapkan. Hampir 15 minit melakukan pemerhatian, jelas kelihatan seorang individu bertindak mengisi petrol ke dalam sebuah botol yang tidak dibenarkan mengikut syarat ditetapkan. Ada juga individu yang didapati merokok di kawasan stesen minyak, namun tindakan kedua-dua individu itu tidak disedari oleh petugas di situ.
Di lokasi seterusnya, kelihatan beberapa orang pelanggan menggunakan telefon bimbit berhampiran pam minyak. Lebih mengejutkan apabila kaki tangan di stesen minyak berkenaan seolah-olah tidak menghiraukan perbuatan itu. Yang apa? Punya orang tu. Tak apa ke dia orang guna phone dekat-dekat dengan pam tu? Tak apa, jangan tengah isi minyak. Jangan tengah isi minyak. Tapi macam tadi saya nampak macam tengah isi minyak pun dia orang sepatutnya tak boleh kan? Thank you. Okey, sebentar tadi kami telah melakukan pemerhatian terhadap beberapa buah stesen minyak dan sekarang ini saya sendiri akan melakukan eksperimen sosial bagi melihat sama ada pengusaha ataupun kaki tangan di stesen minyak ini peka atau tidak terhadap kesalahan yang dilakukan oleh pelanggan mereka. Sebelum memulakan rakaman, telefon bimbit yang digunakan telah dimatikan terlebih dahulu bagi menghindari sebarang perkara tidak diingini berlaku. Tindakan wartawan kami menggunakan telefon bimbit jelas disaksikan oleh petugas yang berada di situ. Namun, tiada sebarang teguran yang dilakukan. Memang kita marah, tapi kita nak tegur pun jadi serba salah pula. Sebab sepatutnya pengusaha sendiri yang patut tegur. Daripada apa, pam maintenance sendiri yang patut tegurlah. Yang saya tahu, dia akan mengakibatkan kebakaran atau boleh didenda lah jika melanggar peraturan. Menurut Exco Perhubungan dan Komunikasi Persatuan Pengusaha Stesen Minyak Malaysia, Nur Firdaus Kamar, punca kebakaran di stesen minyak sering berlaku disebabkan oleh tindak balas wap gas petrol yang bersentuhan dengan bahan bakar maupun radiasi daripada alat komunikasi. Kebanyakannya orang masih dia tak sedar. Jangan sekali-kali tinggalkan kereta anda masa mengisi. Sebab utamanya is keselamatan lah. Kita takut ada minyak melimpah. Jangan kita masa tengah isi minyak, kita keluar masuk pada kereta. Tutup pintu dan tingkap kereta. Sebab dalam kereta bila aircon on, udara dia kering. Bila udara kering tu yang memudahkan build up of static electricity. Tambahnya, setiap kaki tangan di stesen minyak juga akan sentiasa berwaspada terhadap sebarang situasi kecemasan yang mungkin berlaku. Stesen minyak juga menyediakan alat pemadam api di setiap tiang lah, di setiap island petrol station tu, dan juga pekerja juga sentiasa dilatih untuk boleh respon yang sepatutnya jika berlaku tumpahan minyak ataupun kebakaran. Kami turut mengatur pertemuan bersama Ketua Penolong Pengarah Kanan Seksyen Perlesenan Petroleum Sektor Barang Kawalan dan Subsidi KPTN HEP Nazatul Ruhaiza Abdul Wahab bagi mendapatkan pandangan beliau mengenai perkara ini. Kita dapati daripada sepanjang tahun 2015 sehingga 2019 yang the latest one, sebanyak 53 kes yang dilaporkan dan actually 85% daripada kes berkenaan tu adalah kes dari perkecuaian pengguna, iaitu lebih kurang dalam 45 kes. Bagi mengurangkan lagi jumlah kes berkenaan, sebuah kempen kesedaran keselamatan petroleum telah diwujudkan dengan kerjasama dari syarikat-syarikat stesen minyak di Malaysia. Kementerian juga sebenarnya telah menguatkuasakan ya, di setiap stesen minyak kena ada sekurang-kurangnya seorang pekerja di kawasan forecourt. Forecourt ni di kawasan depan lah, depan stesen minyak, supaya kita nak pengusaha dan juga pekerja ni boleh menegur pengunjung yang datang supaya tidak membuat kesalahan-kesalahan ketika mengisi minyak. Pengguna turut disarankan supaya membuat laporan kepada pihak berkuasa jika terdapat sebarang tindakan atau kesalahan yang dilakukan oleh pelanggan maupun pengusaha stesen itu sendiri. Pengguna dan juga pengusaha perlu mematuhi aspek kesihatan, keselamatan dan juga kesedaran menjaga persekitaran stesen. Jadi pengusaha wajib meletakkan tanda-tanda amaran. Kalau kita tengok tanda-tanda amaran ini memang ada di setiap stesen minyak. Peraturan yang ditetapkan bukan sahaja perlu dipatuhi oleh pengguna, malah pengusaha atau petugas juga wajib menegaskan arahan tersebut agar keselamatan bersama dapat dilindungi.
Kalau 300 berapa? Masalah. 4.5. 1.5 upah. Kadar charge dikenakan oleh ULAK itu begitu tinggi. Harga dia agak tak munasabah compare tu buat dengan ejen insurans yang sah. Pelbagai kaedah telah disediakan oleh Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia bagi memperbaharui cukai jalan. Tetapi masih wujud ulat insurans yang cuba mengambil kesempatan ke atas pengguna yang masih tidak tahu proses sebenar pembaharuan cukai jalan dan insurans kenderaan. Meskipun telah dihalang oleh pihak berkuasa, tetapi golongan ulat insurans ini masih tidak berputus asa untuk mengaut keuntungan. Setiap pengguna yang mempunyai kenderaan harus memperbaharui cukai jalan dan insurans yang telah ditetapkan oleh Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia. Namun masih ada pihak yang tidak bertanggungjawab mengambil peluang ini untuk mengaut keuntungan berlipat ganda. Kewujudan ulat insurans bagaikan cendawan tumbuh selepas hujan. Kami mendekati mereka untuk bertanyakan tentang proses dan bayaran yang dikenakan jika pengguna mahu menggunakan perkhidmatan mereka. Kami difahamkan ulat insurans berkeliaran di dalam kawasan JPJ, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, seawal jam 9 pagi hingga 4 petang. Individu ini menyatakan dia sudah melakukan pekerjaan ini lebih 10 tahun. Kalau proses nak renew rotap macam mana? Set, ya. Gram mana dong? Dah bayar. Bayaran macam mana? Bayaran tengok berapa, Ma? Upah ambil berapa? Kalau 300 sikit, anggap masalah. Kalau 300 berapa? Masalah. 4.5. 1.5 upah. Kami mendapati ulat insurans ini mengenakan caj perkhidmatan yang agak tinggi jika pelanggan ingin melakukan pembaharuan cukai jalan. Dan jelas ini membuktikan pelanggan harus menggunakan medium yang sepatutnya supaya tidak ditipu oleh ulat insurans. Kami mendapatkan maklumat berkenaan isu ini daripada Timbalan Pengarah JPJ Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Abdul Talib Ahmad. Sebenarnya ulat-ulat yang berada di kawasan paket JPJ ini adalah mereka yang mengambil kesempatan di atas orang-orang awam yang datang untuk berurusan di JPJ. Kita memang tidak membenarkan ataupun tidak merela, tidak berkompromi sebenarnya dengan ulat-ulat yang berkeliaran dan menawarkan perkhidmatan kepada publik-publik yang ingin berurusan dengan JPJ. Kadar charge dikenakan oleh ulat itu begitu tinggi, kadang-kadang melewati RM50 ke RM100. Difahamkan pengguna juga tidak akan dikenakan sebarang kos tambahan jika melakukan pembaharuan cukai jalan di kaunter JPJ. Jadi atas perkhidmatan yang begitu cepat dan kos yang tidak ada tambahan apa-apa, mengapakah perlu orang awam berurusan dengan ulat-ulat ini? Dan kita juga telah pun meletakkan dua papan tanda untuk mengingatkan pelanggan-pelanggan bahawa mereka hendaklah terus berurusan dengan kaunter-kaunter JPJ yang sedia memberi perkhidmatan kepada mereka. JPJ Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur telah menyediakan 14 kaunter bagi mempercepatkan urusan. Malah setiap urusan hanya mengambil masa kurang dari 5 minit sahaja. Kita juga menyediakan dua lagi perkhidmatan seperti kaunter JPJ K1 ini yang juga berurusan untuk memperbaharui lesen mandu dan juga renew road tag. Kita juga menyediakan kios. Kita ada 4 kios yang boleh digunakan oleh orang awam sekiranya dia mendapati bahawa perkhidmatan kaunter itu sendiri mempunyai ramai orang. Ataupun K1 ini juga ramai orang. Maka kita menyediakan 4 buah kios untuk digunapakai oleh orang awam ke arah memberikan satu perkhidmatan yang lebih baik dan cepat kepada orang awam. Saya pernah guna ulat-ulat ini untuk buat insurans dengan Rotex, tapi diorang charge malah dalam RM150 macam tu. Kalau renew ulat-ulat tu, diorang akan charge lagi banyak. So better kalau buat sendiri, diorang tak ada charge apa-apa. Saya pernah, tapi bagi saya tak berbaloi sebab harga dia agak tak munasabah compare tu buat dengan ejen insurans yang sah. Selain daripada menggunakan perkhidmatan di kaunter JPJ, pengguna juga boleh mendapatkan perkhidmatan ejen insurans yang sah. Nuraini Abdul Rahman telah menjalankan perniagaan insurans sejak tahun 2015. First, customer akan datang. Okay, bila dia nak renew insurans, dia kena bawa geran original ataupun covenant insurans. Okay, selepas tu kita akan kira harga insurans lah ikut market value yang betul.
dan pastikan customer tu dapat NCD apa semua. Syarikat insurans yang menyewa di bawah koperasi JPJ wilayah Persekutuan Kuala Lumpur ini sentiasa mengikut prosedur yang betul agar setiap pelanggan mendapat perkhidmatan yang terbaik. Lepas tu kita akan check lah sebelum dia nak renewal tu, dia ada saman ke tak ada semua. Okay, dia datang sini, kita kira bila dia dah setuju, kita proceed insurans. Okay, bila dah proceed, dia boleh masuk dekat JPJ untuk bayar road tax. Wanita yang berasal dari Kelantan ini turut menawarkan perkhidmatan memperbarui cukai jalan dengan kadar charge yang sangat rendah. Jika kita uruskan, kita ada charge RM10 lah untuk service charge kita. Lepas tu bila dah road tax siap, customer boleh transfer online atau buat payment cash dekat kita. Tim Suara Konsumer berpeluang mendapatkan informasi daripada Ketua Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia, Datuk Seri Shaharudin Khalid. JPJ telah pun melantik ejen-ejen atau rakan niaga kita. Dan yang asasnya, kalau boleh, hendaklah hari ini rotate di kaunter JPJ. Tetapi kita juga telah melantik ejen-ejen lain bagi memudahkan masyarakat untuk renew rotate. Termasuklah di pejabat pos, di syarikat MyEG dan juga di Puspakong. Jika pengguna menggunakan perkhidmatan ulat insurans, dikhuatiri data peribadi setiap pelanggan boleh disalahguna oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Kalau sekiranya dia mengetahui yang data dia telah diceroboh oleh mana-mana pihak yang tidak bertanggungjawab, pertama, kalau ianya berkaitan dengan dokumen secara langsung dengan kenderaan dia, tolong report kepada JPJ. Dan keduanya, mestilah ia mereportkan kejadian itu kepada pihak polis kerana ianya merupakan satu kesalahan jenayah. Ya. Dan ianya melanggar Akta Perlindungan Data Peribadi. Pengguna dinasihatkan supaya menggunakan perkhidmatan yang sah bagi memperbaharui cukai jalan. Jangan biarkan wang anda diseleweng oleh ulat insurans kenderaan. Jangan mudah terpedaya. Ketahui hak anda sebagai konsumer dan berkongsi sebarang maklumat berkenaan isu kepenggunaan bersama rakan dan keluarga. Langkah berjaga-jaga perlu diambil bagi mengelak diri anda dari menjadi mangsa. Kerana suara anda, suara konsumer.